Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Peguam Ebit Liu pertikai polis rampas bahan bukti dari LGMS. Pihak pembelaan mempertikaikan tindakan polis merampas dokumen daripada syarikat LGMS bagi kes membabitkan pendakwaan terkenal Ebit Liu yang dilakukan tanpa kebenaran daripada anak guamnya. Bagaimanapun, dalam pemeriksaan balas perbicaraan yang berlangsung pada Rabu, saksi keempat, Assistant Superintendent Polis ASP Siti Noraini Muhammad Zahid memberitahu mahkamah bahawa beliau dan pasukan polis dari Bukit Aman datang ke LGMS selepas dapat arahan daripada pegawai pendakwa raya. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan daripada peguam bela Ram Singh ketika sesi pemeriksaan balas dalam perbicaraan di Mahkamah Magistret Tenom di sini. Siti Noraini turut menjelaskan bahawa tujuan beliau dan pasukan Bukit Aman datang ke LGMS untuk mengambil keterangan saksi dan juga mengambil bahan bukti yang lain dari pihak LGMS.